Akak mula hidup semula. Ha, orang pun akak ramah apa tu kereta pun apa ada ada tengah jalan. Tidak supalah dengan bulan lalu. Assalamualaikum, salam bahagia ada kata semua. Kali ini saya nak bawa pergi tengok semua ke tengah akak lagu mana dah. Dulu ni dah ada itu sikit dah dah berubah sikit. Orang pun dah ada lah sebab orang hak Mumbai sebelah hak mana Isan sebelah timur laut ni dan sebelah utara ni dah mari dah. Orang duduk kapung, mari duduk kerja ke bakar tu dah kelaik dah. Jadi mula penuh lah. Tu kereta bah, kereta api pun mula ada orang. Orang jalan pun ada. Kedai pun dah buka dah kan. Seperti dengan kedai makan boleh duduk dah makan dulu tak boleh duduk, tak boleh duduk. Lepas tu pusat boleh belah dulu tak, tak ada buka, tak buka tak ada banyak mana hari dah. Buka hop besar-besar tak ada, tak ada, tak ada buka tak katuk tu. Alah ni kau banyak dah orang, kau banyak. Jadi saya pergi mana jalan kat tengah tu ada orang dah. Tu. Lepas tu tapi duk jaga lagi dah. Seperti dengan tutup muka, jalan pun makna bukalah dekat-dekat sangat dah dah. Tu. Belagak pun. Duk buat setiap hari lah ni. Eh, nak jatuh ke kajak apa ni, rayukkan ocha ni, bayuk kita ni dah mudah sip lah. Dari kajak apa, duk balas sama sendiri, dalai. Ada buka dua, abel dengan kakak deh. Abel dengan adik, abel dengan kakak lah dah. Itulah, jadi itulah bakok. Nanti kita, nanti saya pergi, hari ni pun saya nak pergi pula. Nak pergi ke di kawasan Nun Tabudi. Nah, tengoklah saya ambil video. Video mau tengok kok lek nun wilayah lek nun lagu mana dek. Tu nak tengok mana nak video nak tengok belakang lah kat bakok ni. Lagu mana. Lepas tu esok ni saya nak jalan kaki pula. Jalan kaki ambil daripada Nocok. Ni nak pergi kat Danau Nocok, nak pergi Kuala Kampung, nak pergi tengok selepas boh ni, selepas hujan lebat ni lagu mana. Hujan berhenti dah sini hari ni. Air surut dah. Kita tengok lagu mana kok kapung-kapung ni. Padi demo lagu mana, padi orang Melayu kok nocok kok nunu. Bahawa ni kita pergi jalan kaki daripada Minburi ke Nocok. Hak ni dok nak pergi buat Nocok, nak buat kedai dulu. Lepas tu nak buat pergi kok kapung-kapung. Mula esok lah, nanti tengok lah. Saya nak buat cerita-cerita pergi jumpa kapo sana dan mau boleh tengoklah keadaan sini lah ke mana serupa rumah kita. Tu dah. Sekat ni dululah hari ni. Kita buat pandai-pandai ya nak buat demo tengok keadaan di bakong. Terima kasih kerana menonton dan kita jumpa lagi di bahagia akan datang. Sekian. Wassalam.